pandangkan saya ini seorang pengamal perhubungan awam, dan segala pengajaran yang saya terima apabila belajar perhubungan awam ini akan saya guna pakai dalam kempen ini. Dan keunikan saya ialah saya boleh bermesra dengan semua rakyat Malaysia tanpa berbilang kaum, because saya percaya benar bahawa Malaysia, kekuatan Malaysia ialah rakyat pelbagai kaum, dan inilah yang akan memartabatkan kaum bangsa di negara ini. Strategi kempen kami ialah dari rumah ke rumah. Saya kalau boleh nak jumpa seberapa banyak pengundi. Kita terdapat lebih kurang 60,000 pengundi di sini, dan saya akan cuba sedaya upaya jumpa dengan semua pengundi-pengundi dalam masa yang terdekat ini. Semua kawasan saya akan turun. Saya oleh kerana saya bermastatin di sebelah rawang saja, lebih senang bagi saya. Saya di sini, saya akan berenang dan tenggelam bersama rakyat di sini. Saya tak akan balik ke Kota Baru. Saya akan berada di sini selama-lamanya. Saya telah berada di sini dan akan berada di sini selama-lamanya.